الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله نبينا وحبيبنا المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وما استنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم رب يسر ولا تعسر ربي تمم بالخير الحمد لله Alhamdulillah, sama-sama kita syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala anjakkan umur kita sebagai modal dalam hidup. Alhamdulillah bi ni'matihi tatimmus solihat. Banyak-banyak kita terima kasih kepada Allah Taala kerana wi peluai kepada kita boleh bangun semaya subuh sebagai peluai keemasan dan kehendak daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Alhamdulillah bi ni'matihi tatimmu solihat. Sekarang ini kita berada di bulan Zulqaidah lagi, dan juga bila lepas pada ini lebih kurang seminggu habislah Zulqaidah, kan datangnya bulan Zulhijjah pula. Seperti mana kita maklum, sebagai awal-awal yang Allah Subhanahu Wa Taala kasih dan Allah Taala suruh supaya hamba dia buat amalan kebajikan di awal 10 bulan Zulhijjah. Alhamdulillah, salah satu daripada amalan di 10 Zulhijjah ni iaitu amalan kurban. Dan minggu dulu pun saya telah kat contoh dah, di antaranya kisah haji dia mari daripada kisah kurban ni ayah dan anak dan mu. Apabila kita sebut berkenaan dengan haji, klik tengoklah kepada siri yang lepas, kalau kita kecek hari Ahad lepas tu berkenaan dengan sejarah haji. Kemudian minggu ni kita akan sambung sikit seperti mana Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam surah Al-Hajj. Dalam ayat yang ke-37 Allah Taala kata la yanalallaha luhumuha wala dima'uha walaki yanaluhu taqwa minkum. Sebenarnya kurban yang kita buat mengalirkan darah semelih tadi, Allah Taala kata la yanalallaha luhumuha, tidak kehendak daripada daging yang kita kurban tadi. Wala dima'uha, dan daripada darah yang tubik daripada binatang tadi, Allah Taala tidak kehendak kali. Tapi yang Allah Taala kehendak daripada orang kurban tadi, iaitu Allah Taala kehendak takwa yang mari daripada hati. Sebab itu kurban dia ajar banyak perkara kepada kita. Bila kita sebut kurban, bahasa kita kita boleh wi makna kata al-isar ataupun kan sia salat. Kurban-kurban ini kan sia salat. Nah, kurban di segi apa dia panggil kita tak sekecek lah bagaimana di segi bahasa. Cuma apabila kita sebut kurban ini kita pahal selalu dah. Pahal kata apa? Iaitu kita semelih. Kurban ini kita semelih kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Isi kandungnya daripada kita semelih tu dia bukan duk dia boleh semelih. Orang ada piti banyak dia tak boleh semelih. Orang ada umur besar dia tak boleh semelih. Kerana dia tidak faham maksud semelih. Semaya nak berlaku, baca Quran nak berlaku, sedekah nak berlaku. Dan orang kita kecil kata kalau kawin kaya, kawin nak sedekah masjid sutih, buat masjid kawin nak buat. Kalau kaya, kalau ada duit, Allah kalau ni dia binasa berlaku tu. Dengan sebab kalau kita hidup tak depan kita nak kurban. Kalau tahun depan tu hewi kita kaya, sabit tu Nabi sebut kata
Orang nazar ni orang bakhil, orang kupik. Kupik nazar ni. Kerana apa? Kerana dia memanglah dia buat kerana Allah. Nazar kerana Allah tu boleh. Tapi dalam keadaan kalulah dia boleh ataupun dengan tanpa apa dia panggil, kalau dia tak nazar ni, dia berasa tak sudah, dia berasa tak Tuhan tak wi, sebenarnya dak kali. Tapi tu di antaranya ibadat kurban yang kita tubik duit daripada kocek, sebenarnya Allah Taala tidak kehendak daging yang kita niat kata, ah niat tahun ni kita kurban boleh juga makan daging keluarga. Dak, Allah Taala tak ada tengok situ dak kali. Tetapi kehendak yang Allah Taala suruh kurban seperti mana Allah Taala perintah supaya Nabi Ibrahim kurban Ismail. Bukan kehendak Allah Taala, bukan kata Tuhan sakcai boleh tengok hamba dia dak, tetapi Allah Taala nak akak martabat seorang-orang ini marhalah daripada Nabi sehingga muhsin. Sehingga Allah Taala kata inna kadzalika najzil muhsinin. Kerana Allah Taala nak wi balas orang muhsin tadi, kita atas dunia nak jadi berlaku. Peringkat dunia ni tak ada orang tosik. Hok jadi goning, kalau boleh naik sikit asal apa dia panggil ceroboh je, bol pas ceroboh naik sikit, lepas daripada naik sikit naik. Akhir sekali sepocok dia kata mudah-mudah kata boleh jadi naik lah, boleh jadi gotulah. Nak kepada tamneng dunia. Mengapa tamneng akhirat ni kita tidak cari? Tamneng takwa yang mana tidak ada naik atas nama kita ni Muhammad bakal goning, tamneng dia takwa ada. Tetapi kalulah kita pakai baju comel, orang tengok, oh tok nebel hok ni. Oh tok ni kita berasa cukup. Tetapi tamneng yang Allah Taala nak bui melalui ibadat hamba. Tamneng yang dinamakan takwa, tamneng yang dinamakan muhsin. Ini merupakan tamneng daripada Allah yang Allah Taala nak kurnia kepada orang yang Allah Taala kehendak kepada syurga. Sabit tu nak kepada tamneng tidak ada kena cari syurga. Tetapi kita dengan Allah Taala biarkan ikatan direct kita dengan Allah Taala. Ada demo lupa dah pilih kahwin dah, kahwin nak turun gotu, kahwin nak turun. Tak, tak ada kena sakut dengan manusia. Tapi direct kita dengan Allah Taala semayeh. Semayeh Allah Taala nak akak darajat. Puasa Allah Taala nak akak darajat. Apa lagi apabila kita sebut kurban. Kan sia salat. Sampai tu kalau kita tengok, kurban ni dia banyak bentuk. Wa emo yang kita nampak kata kurban melalui daging yang kita semelih. Klik kepada sahabat dulu bagaimana mereka kurban bukan hanya daging. Riwayat. Satu riwayat kata Nabi miskin Nabi. Nabi susah Nabi. Nabi cari sebanyak 100 ekor unta untuk kurban pada jalan Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Khamsiyah salat Nabi ni tinggi. Kerana apa? Allah, kalau kita tengok beres je, kalau kita nak cari lemu 100 ekor, muka umur suti kita boleh buat. Kalau Allah Ta'ala suruh seperti mana Allah Ta'ala perintah Ibrahim, kita duduk marhalah mana? Tu mujur juga kurban ni dia jadi sunat je. Tak ada martabak siapa kau wajib. Sebab kita mikir main-main kata betul weh. Allah Ta'ala tak suruh kita kurban anak. Allah Ta'ala hanya suruh sunat je. Kita kurban binatang yang kita nak sembah kepada Allah Ta'ala. Nak serah kepada Allah Ta'ala dalam takwa yang kita ada dalam dada kita. Habis itu, yang pertama cuba kita tengok kepada kisah Ali bin Abi Talib. Ali, orang gagah, muda, hebat. Dan juga orang ni kenal Ali. Cuba kita tengok masa muda Ali dia kurban nyawa kerana agama Allah Ta'ala. Tengok satu ketika apabila nak tubik Nabi hijrah. Nabi nak tubik hijrah daripada Mekah kepada Madinah tadi. Cuba kita klik sejarah bagaimana seorang yang muda Ali bin Abi Talib ketika mana Rasulullah kata wahai Ali, munti dua tak kata aku. Kurbannya yang Ali kurban pada Rasulullah, kurbannya yang Ali kurban pada jalan Allah. Yang mana kita nak mari lukis ataupun nak mari tulis kuam rusuk memang tak boleh. Kerana hasrat pemikiran kehendak daripada musyrikin
tak lain tak bukan nak bunuh sallallahu alaihi wasallam, nak bunuh Nabi. Cerita pasal nak bunuh Nabi. Rupa-rupa Ali tahu kata orang nak bunuh Nabi. Rasulullah kata Ali, selagi aku nak tubik daripada rumah, mu tidurlah pak aku. Kurbannya yang Ali kurban kepada Allah, kurbannya yang Ali buat kehendak Rasulullah, walaupun saat yang tertentu kata orang nak bunuh Nabi. Kalau musyrikin masuk rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam tanpa buka kain selimut, nescaya jawabnya Ali mati situ dah. Tetapi kurbannya yang besar yang Allah Ta'ala kurnia kepada orang-orang. Cuba kita tengok. Kurban-kurban ni dia bukan semua boleh buat. Kita kata, kalau kau jadi Ali, kau tidur. Masa mimpi. Moga adalah satu kesusahan yang kita nak buat benda ni. Kita tahu cerak-cerak mati. Kita tahu cerak-cerak kata mati. Bagaimana kita nak pergi ke dah? Oh, minta maaf. Demo pergi dulu. Kita tak pergi. Tu nak ayat kata Al-Isar. Di antaranya khamsiyah salat. Ali kepada Rasulullah, walaupun dalam saat dia tahu kata dia kena mati, tetapi Ali tanpa mulut kepada Nabi, ya Rasulullah, apa suruh kahwin? Ya Rasulullah, cari orang lain tak boleh kah? Ya Rasulullah, mati ni lagu ni. Tidur Ali bin Abi Talib. Rasulullah kata tidur. Ya selimu Rasulullah tubik, musyriki masuk, dia buka juga muka Ali, bukan Rasulullah. Kalau tak ada buka muka situ, seperti mana kita sebutlah. Ini kurbannya yang tinggi, martabak dia sehingga boleh buat kehendak yang Allah Ta'ala kehendak. Satu, kurbannya yang berlaku terhadap Uthman bin Affan. Kurban juga. Uthman ini terbanyak daripada orang yang beli syurga dengan Allah Ta'ala. La ilaha illallah. Yang pertama, cuba kita tengok. Sesaat yang umat Islam tidak ada minum ni. Keadaan umat Islam tak ada makan ni. Umat Islam duduk dalam kesusahan. Orang yang kumpul duit, orang yang cari duit al-isar dengan duit. Kuam siasalak doikan caingan. Ambil duit. Hak dia ada, klik tanya bini. Kata ada tak duit? Kita ada tak nak buat amalan kurban ni, klik tanya bini. Dek. Kurban Masjid Zabidah wak 3,005 tahun ni. Satu pergi eh. Awak ada 2,005. Demo 1,005 tak boleh kah? Tak. Kecek dengan bini. Tanya bini. We boleh buat kurban ni yang mana? Kehendak Allah subhanahu wa ta'ala. Uthman ni. Rasulullah bagi tawar siapa yang boleh beli telaga tadi. Sehingga dia Allah klik cari duit. Jumpa dengan Rasulullah. Ya Rasulullah. Ni. Satu. Beli telaga. Dua. Alat senjata yang umat Islam nak tubik perih. Keadaan tu umat Islam susah sangat. Uthman yang tubik harta dia kerana Allah subhanahu wa ta'ala. Dua Uthman. Yang ketiga, di dalam sulhul Hudaybiyah yang berlaku di bulan Zulqa'idah kita ada ni. Sulhul Hudaybiyah iaitu suntik saniyah Hudaybiyah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama dengan sahabat yang tubik daripada Madinah, hasrat hati nak buat umrah. Tanpa alat senjata pergi kepada Mekah. Rupa-rupa siapa di satu tempat musyrikin halang Nabi Ta'wi masuk kepada Madinah. Ta'wi Nabi masuk Madinah. Akhir sekali Nabi pusing poteng pergi kepada Hudaybiyah. Siapa di Hudaybiyah? Di sana Nabi SAW nak ambil kau-kau daripada musyrikin. Supaya ciraca dengan orang musyrikin untuk masuk Mekah buat umrah je. Tetapi di saat masa itu Nabi atas Uthman bin Affan. Allahu Akbar. Cuba kita gambar. Masa yang tidak ada apa dia panggil. Masa tidak ada alat senjata. Masa yang musyrikin duduk panah. Baru kalah daripada peperangan. Apa dia panggil? Al-Ahzab. Perai tujuh. Perai apa dia? Perai khandak. Baru Allah baru. Khabar-khabar pergi nak buat umrah. Atas Uthman pergi. Semua sanggup atas. Tak ada kata ya Rasulullah. Eh mati ni reka ni Rasulullah. Kalau kita kok. Demo sikit-sikit kahwin. Sikit-sikit kahwin. Nabi ni kabar-kabar tengok Uthman. Cedik Nabi dia. Lalu tu Uthman pergi tanpa ada keraguan sikit abuk. Tak ada naling Uthman pergi.
Kerana dia tahu kata atas tu pensuruh Allah. Gi masuk. Atas khabar mari kata Usman mati. Allahu Akbar. Sahabat yang duduk tak ada ngepek kepada Nabi Rasulullah, bapa mati Usman. Ya Rasulullah, kerana Usman mati. Tidak ada, tetapi akhir sekali Usman klik dengan keadaan selamat. Isar para sahabat untuk agama Allah Ta'ala. Tapi itu Allah Ta'ala kata, ya ayyuhalladzina, apa dia panggil? Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Menak tak kalau Allah Ta'ala nak tunjuk nego satu nego, bukan satu perniagaan yang kamu keluar labur juta tak. Bukan tubik yang kamu buat tubik duit labur 10 juta. Tidak. Tetapi tunjikum min azabin alim, yang nak melepaskan kamu daripada azab Allah Subhanahu wa taala. Tu'minuna billah, ni mula-mula. Kamu berimanlah kepada Allah. Bagaimana beriman kepada Allah? Al-isar. Iman kepada Allah qurbah. Iman kepada Allah, serah kepada Allah. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kepada Tuhan yang kita serah. Ni kepada manusia kita serah. Oh, duit kita duduk dalam bank tak bosan dah. Tapi kepada Allah tidak pernah suah. Walaupun kita tahu kata Allah suruh kita sedekah. Sebab itu, tu'minuna billah. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Tu'minuna billahi wa rasuli wa tujahidu. Ha, ni. Pesanya cerita modal yang kita kena buat tubik. Tujahid. Kena mujahadah, kena jihad, kena belawai, kena orang panggil kata bi amwalikum, dengan harta ni termasuk daripada kurban skoda 3005. Sehingga kata Ibnu Jauzi, kata Ibnu Jauzi, dia kata lagu mana, walaupun ibadat ni nama dia sunat, duit yang kita buat tubik 3005 satu gear, satu ekor lemu 30,000, 20,000. Tetapi mari banding dengan sedekah biasa yang kita sedekah, memang tak boleh banding. Ini lebih lagi. Makna kata, kita kurban 3,005 dengan kita sedekah 3,005 memang tak sama. Tak sama. Cuba kita tengok. Satu kali, sahabat dia mari jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia royak kepada Nabi, asabanil juhdi. Ya Rasulullah, susah ni ya Rasulullah. Susah ni ya Rasulullah. Susah ke mana? Susah tak ada makan. Susah tak ada makan. Nabi SAW dengar daripada telinga yang sahabat kata, asabanil juhdi, tidak ada makan ni, kawin susah. Faraja ila ahlihim. Nabi klik kepada keluarga dulu mula-mula. Klik kepada keluarga. Kerana hijau apabila seorang meroyak susah, bukan hijau orang lain, hijau Nabi, kerana dia pemimpin. Klik tengok rumah bini, tidak ada walaupun makin ni. Sehingga tanya sahabat Ridwanullah yang alaihimul ajma'in, dia tanya kata, siapa yang sanggup ambil cara, siapa yang sanggup ambil kesusahan seorang yang ada dalam dada sehingga waktu bik daripada mulut royak kata kawin susah. Hak akak tangih dalam majlis Nabi ni hak susah. Hak susah. Lalu tu dia kata, ya Rasulullah, ana saya sendiri ya Rasulullah. Eh Rasulullah tak tahu kata dia susah. Tahu. Akhir sekali piping daif Rasulullah, tetamu Nabi, yang royak kata susah, klik sampai rumah. Tanya bini, ada makanan tak? Bini kata tidak ada makanan kecuali ada makanan asabi anak. Makanan budak. Makanan anak kecil. Tetapi seorang lelaki tu kata tak apa. Makanan anak kecil pun tak apa, kerana dia adalah daifi Rasulullah, tetamu Nabi. Dan dia adalah kesusahan yang ada di dalam dada dia, nak perlu kepada makanan. Akhir sekali bini waktu bik makan ni hok nak makan anak, dia royak kepada bini, kita wak wi nampak makan ratiklah supaya tetamu Rasulullah nampak kata makan ni kita banyak, patu kita katuk lampu, katuk pelita supaya tasiwi tetamu tengok kata sikitnya makan ni, pahanakmu tak makan lagi. Akhir sekali setengah riwayat mengatakan Allah Subhanahu wa taala ketika mana tengok
satu keluarga, bining, ayah, bining, tok laki dengan tetamu seorang susah supaya nak bui makannya yang sedikit saja. Ke tom yam, ke kakak. Dok makannya yang sikit, dalam riwayat kata asobi makannya budak. Makannya budak. Sehingga Allah sendiri menurunkan satu ayat supaya nak memuji dan puas hati dengan perbuatan orang yang susah tetapi sanggup nak kurban kerana Allah Taala. Allah Taala firman wa yu'thiruna ala anfusihim Allahu akbar walau kana bihim khasasah. Allah Taala mereka utamakan orang lain, utamakan orang lain, utama tetamu Rasulullah lebih daripada diri sendiri. Sebenarnya ini makan ni anak, tetapi mereka sanggup tak makan kerana nak jaga tetamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Habis tu kita cuba dengar cerita sikit saja yang saya sebut. Kurban yang para sahabat mereka kurban pada jalan Allah. Kurban yang perlu kita kena kurban pada jalan Allah Taala. Dengan bulan yang kita nak sapa tak berapa hari lagi ni, sebagai satu amalan yang comel untuk buat kita ramai-ramai. Adakah kita ada sehat untuk kurban? Ni bukan mari apa dia panggil nak galak for itu. Nak galak we for itu we boleh buat belakang ibadat kurban. Ni mujur dah for itu ni. Kadang-kadang ada orang nak kurban sogi tapi tak ada tempat nak kurban. Ada. Nak kurban. Nak kurban kita ni boleh dua gi cari kawai gu tak ada. Tapi kita ni wallahi alham Tuhan we nikmat. Ada orang mari perakat. Boleh dah sebelah gi ni. Dia nak lagi, dia nak lagi. Pakatlah for kita. Pakat. Kerana apa? Kerana ini adalah satu amalan yang dinamakan ibadat kurban. Ibadat yang perlu kepada kan sia-sia. Jangan tengok kepada semelih yang keluar darah yang mana orang tengok kata oh, Islam ni tarunakam kepada binatang. Dak bukan situ. Tapi kehendak Allah yanalut taqwa. Ni kehendak Allah Taala hak duduk dalam dada kita. Semelih 10 ekor pun tapi gi kawe tahun ni 10 ekor je. Sikit baru. Nak ria kepada orang pun tidak faedah. Tetapi walaupun dengan sedikit yang kita kurban, walaupun seekor kambing pun, tetapi dengan sepenuh hati kita nak buat kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Kita hari ni kalau kita nak sebut kurban ni, gapo katik yang kita kurban? Arai bang tirau sia-selak. Kadang-kadang kita sia-selak pia warga. Kita sia-selak pia nong. Orang itu kata rau ni yo merian jong tok ngaji kerana sia-selak kepada anak, sia-selak kepada adik. Tetapi adakah kita pernah al-isar bil Islam? Sia-selak puasasana ke Allah? Sia-selak gapo dia panggil wi masa kepada agama Allah Taala. Wi masa kepada kurban yang kehendak oleh Allah Taala, terutamanya kurban yang kita kena tubik kur daripada duit kita. Ni jalo. Tahun ni sogie. Tarpe dia kena naik 2 gie lah. Tahun peso lagi kena naik 3 gie. Tahun rupe pula naik 4 gie. Kalau boleh sengo sekolmu. Insya-Allah Taala mudah-mudahan Allah Taala nilai inna kadzalika najzil muhsinin. Sesungguhnya Allah Taala wi balasai kepada orang muhsin, kepada orang buat baik, kepada orang yang Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu saya sebut ibadat kurban. Dia serupa dengan muka lain juga. Kehendak Allah Taala. Serupa dengan mari mayat subuh kan. Kalau orang seorang tu hendak kehendak ni. Bangun pukul 2 malam pun. Tak je pukul 1 malam nak mari sembahyang subuh tu hendak kehendak dia tu. Tapi nak daripada tu kehendak ni dia kena mari kita kehendak juga. Serupa dengan seorang kan. Dia tak pandai baca Quran. Dia tak pandai baca Quran. Dia tengok Quran dia tiok, dia tengok Quran dia tiok, dia tengok muka tua ke. Nak baca tak reti suka dengan orang tua tengok pasal sia surat khabar ke. Oh, saya tak ngaji kita. Tu tengok surat khabar saya tak ngaji.
Ni dia tengok Quran, dia tengok, saya kita tak ngaji Quran dulu, saya tak ngaji Quran. Tapi kehendak ni dia kena mari pada hati dulu. Orang pandai baca Quran tapi tak kehendak. Oh, balik berapa kali balik dah dulu ngaji surat Qadar. Dah lepas buat pulau kuning tu pakai kata Quran sudah. Tak baca sampai kalau ni. Tu nak ayat tertuhan tak kehendak. Sebab dia tak kehendak. Ni kita ibadat kurban tak ada kehendak sikit abut. Nak kehendak ke mana? Motor baru semua. Kereta comel semua. Anak kerja sedap. Tetapi yang paling sedihnya kita. Duit ada, makin ada. Mari daripada tidak ada. Tetapi kehendak hasrat yang Allah Ta'ala nak supaya kurban kerana Allah. Kita tak boleh buat. Gapo yang dok menghalai kita? Arai kesing cikam langkit kan rawyu. Gapo, gapo. Cuba raya. Cuba klik tengok rumah. Ada duit 5,000. Apa-apa dia tak boleh kurban? Orang susah sore tak ada makan ni dia boleh kurban. Apa dia boleh kurban? Kerana dia nak. Hari ni soalan jawabnya nak kau tak say je. Ada tak ada tu saya berani yakin kata ada belakang. Tak usah dalih banyak. Kau tak ada sungguh tu nak buat aku mana. Tetapi nak nasihat kepada diri saya. Dan nak nasihat kepada semua yang duduk dengar dalam live show dan juga semua ni. Ini merupakan satu amalan yang patut kita buat. Walaupun martabak dia bukan wajib kena buat dok. Tetapi kita kena pakak-pakak. Kerana ini adalah suruhan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala kehendak supaya kita buat kurban insya-Allah Taala. Itulah pada pagi ni yang saya boleh kongsi dengan folk kita sikit banyak. Kuliah pagi ni walaupun kuliah pendek, tetapi saya berasa kata kuliah yang boleh telah makan hal udah. Oh, boleh apa gear dalam ni? Apa gear dah? Dalam line hok kita duduk perakat tu. 14 gear, lepas tu tak cukup lagi. Cukup dah. Nak tambah saya lagi boleh. Ha, boleh. Boleh ni orang ada lesu tak ada tempat guru bayi mari Masjid Zabidah duduk di baru buta. Tak cukup 7 gear lagi ni. Orang duduk dalam live show. Kalau dia tak ada tempat nak gurban ni, telefon walking mari kepada Masjid Zabidah. Dia gurban ni tak nanti kita duduk depan. Tak nanti. Kalau kita kehendak ni, zaman lah ni dia modern. Sudah. Senang sekali zaman lah ni. Tak ada kena mikir banyak kata, daging kita gurban ni pihak nak bagi. Tak kena mikir banyak. InsyaAllah Ta'ala dengan ibadat yang kita nak supaya Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kita dengan Tuhan ni nak banyak. Kalau minta dengan Tuhan ni, tanya bila-bila kata. Kalau minta hari ni, boleh tak esok? Kita dengan Tuhan ni. Tapi kalau Tuhan nak dengan kita ni, lama. Tuhan nak dengan kita ni, lama. Lama kita ni. Kali dah gurubah. Jok hidup ni. Tak esok lagi. Aduh. Jok hidup tak esok gurubah. Kerana apa? Patut pelik kalau kita minta Tuhan lama dengan kita. Kita dengan Tuhan lama. Amat kita dengar tu semaya pun boboro. Nanti orang komat dulu. Bukan sini ni orang lain. Cuma nak ayat tu kita cepat dengan Tuhan barulah Tuhan cepat dengan kita. Dan insya-Allah Taala itulah pada pagi ni mudah-mudahan kita apa dia panggil kita pakak-pakak. Tanya anak, kita jadi ayah kena tanya anak, anak ada duit dah ke? Be gerbeh dak tahun ni be. Oh tak ada ayah, tak ada gapo. Sore kereta. Sore kereta boleh tak song kurban 3,500 tak boleh. Kena pakak-pakak tanya supaya nak menggalakkan sunnah Nabi Ibrahim dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qul qawli hadza wa astaghfirullah wa li sa'ilil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.